Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kishin, orang aku ni nak hantar lingkungan ni selingnya punya pipi supung lah. Seling kawan tekiya ni, awak kaya ni, awak ni kaya ni pipi supung orang yang kau ready. Wah, dah ada enggak kebiru nak rukin ni kaya? Federiki, nak yang bawa nak romali, nak yang bikin nak buci ni ni ni, nak kata karin ni. Maka mui, anta yang bikin kau bondi ni, kena lagi juga nak faham bakal, anta ambil tipe gay, anta nak yang kita, ya agaknya yang bikin nak buci ni, aru jiki bangga nak ada, ika surai ibu mewu tu, awak dah kau mondi nak kau. Okay, selamat mui, chicken is ready, bikin kuah gulung belanda na, green pepper, red pepper, onion and garlic. Pai kunya blender nang garu na. Okay, nda blender hai kini. Okay, magi bunci bane. Pobara. Aro ke, na kubana na ro na ikunda. Kai ninga ra kuben ba. Kwa hai season mo kui. Okay, bar ma on sura risa sa tan pa wala dan sura wonne.